Assalamualaikum, saya Azwar Zainuddin. Assalamualaikum, hai, nama saya Daniel Maris dari La Familia Food Truck. Adakah anda benar-benar faham konsep perniagaan food truck? Bersama dengan Daniel, kita akan bersama-sama melihat senario semasa industri food truck, strategi untuk berjaya dalam perniagaan food truck, pengurusan kewangan, serta teknik penjenamaan dan pengurusan yang berkesan. Sepanjang program ini, kami akan membantu anda secara one-to-one di lokasi perniagaan anda. So, maknanya kita akan datang experience ke tapak lokasi perniagaan anda dan kita akan membantu anda untuk membaik pulih ataupun menaik taraf perniagaan anda. Sertai kami di program InScan Business Coaching Food Truck. Jumpa anda di sana.